Hello guys bersama saya lagi dalam Alright Now Channel terkini. Ha ini satu sidang media bersama dengan Menteri KDN iaitu YB Saifuddin Nasution dan juga Menteri ha ya YB Steven ya dalam Kementerian saya lupa satu kementerian kalau saya tidak silap sebagai menteri sumber manusia YB Steven Steven YB Steven Singh. Jadi apakah ya intipati dalam uh, sidang media ini jadi menarik untuk kita uh, tonton dan juga uh, dengar bersama tapi sebelum itu sahabat semua jangan lupa juga untuk terus support Orang dapat Channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share so mari kita ikuti dan juga tonton sidang media ini berlangsung mesyuarat bilangan 1 2024 uh, mesyuarat jatatan kuasa uh, bersama mengenai pengurusan pekerja asing antara KDN dan sumber manusia. Eh, um, mesyuarat ini mem New Nippon Paint Wetherbond. kan tujuh kertas belegar tentang pelbagai perkara. Tapi biar saya gariskan dulu dua latar belakang yang penting untuk memandu rakyat-rakyat media memahami perkara yang akan kita kongsi uh, untuk uh, media. Yang pertama, jatuh kuasa ini yang ditubuhkan oleh Jemaah Menteri uh, dalam pengurusan pekerja asing berpandukan kepada berapa prinsip utama. <tuh> pertama, Komitmen uh, kerajaan Madani untuk mengurangkan kos uh, membawa masuk pekerja asing to reduce the migrant cost. Yang kedua adalah mempercepatkan proses permohonan di semua peringkat. Yang ketiga apabila pekerja asing sudah berada dalam negara kebajikan mereka, kebajikan ini semua perkara, lah keselamatan mereka. Gaji mereka, tempat tinggal mereka adalah keutamaan, tanggungjawab kerajaan kita sebagai host country. Perkara yang keempat ialah pada masa yang sama, kepentingan majikan pun kita kena lindungi. Itu prinsip garis besar yang memandu jawatan kuasa ini dalam menyusun strategi ataupun dasar dalam bab pengurusan pekerja asing. Komponen yang kedua adalah kita dipandu dengan beberapa uh, uh, polisi yang digariskan oleh Kementerian Ekonomi. Ya, iaitu dalam membuat unjuran tentang berapa keperluan uh, yang sepatutnya pekerja asing ada dalam negara kita. Ya, dia mesti ada satu panduan. Ya, kalaupun tidak mandatori tapi panduan. Baik, panduan ini biasanya dia akan hasilkan melalui formula berapakah workforce negara kita daripada workforce itu uh, kementerian ekonomi dia dia cap 15% daripada workforce mestilah pekerja, uh, mest, adalah angka shilling yang munasabah untuk pekerja asing DOSEM memberikan 17 juta adalah angka terkini uh, as of tahun lepas eh, Uh, end of last year fourth quarter Dawson kata workforce negara kita 17 juta kementerian ekonomi formula je adalah 15% daripada workforce itu bolehlah dibenarkan terdiri daripada pekerja asing dan itu memberikan angka 2.5 juta uh, tapi sebelum itu uh, angka sebelum itu oleh kementerian ekonomi adalah 2.4 menjelang 2025 baik itu dua background yang penting jadi hari ini daripada tujuh kertas yang kita bentang, uh, saya nak highlight satu perkara iaitu uh, sesuai dengan uh, prinsip yang kedua untuk mengurangkan tempoh masa permohonan itu. Baik. Amalan sebelum ini, tadi kita dibentangkan berkenaan dengan carta alir bermula daripada permohonan diluluskan kemudian proses kemasukan dilakukan. Okay dia akan melalui pelbagai desk lah pelbagai stage ya. daripada kelulusan daripada permohonan kota temuduga, agensi kelulusan kota, bayar levy uh, dia dapat surat kelulusan bersyarat uh, dia tunggu visa dengan rojokan kemudian uh, pengeluaran visa sampai pintu masuk, pemeriksaan kesihatan, semua tu sebelum ini memakan masa 29 bulan 13 hari ...daripada permohonan kota hingga kemasukan. 29 bulan, 13 hari. Tapi hari ini, keputusan mesyuarat, kita bersetuju dengan Syur... ...bahawa tempoh itu kita akan pendekkan kepada 15 bulan, 23 hari. Uh, maknanya pengurangan yang signifikan sehingga 46%. Baik, dari mana datang pengurangan itu? Misalnya, bayaran levy tempoh lama 30 hari... Tapi bila kita teliti data majikan, bila dia dapat kelulusan, hampir 70% majikan bayar dalam tempoh 15 hari. So, why do we need 30 days? So, kita shorten kepada 15 hari. Sebagai contoh, ya. Eh? Kemudian, pas lawatan kerja sementara, bila semua majikan dah comply semua, kota dah lulus, pemecatan semua dah lulus, immigration kerja je mengeluarkan pas lawatan kerja. Sebelum ni 30 hari. Tapi tadi, ...komitmen kita adalah antara 1 hingga 15 hari. Kita slash lagi. So, every step tu yang kita tengok... ...dari segi desk permohonan ini... ...dalam proses kemasukan... ...akhirnya kita memutamadkan tempoh yang munasabah... ...mulai uh, sekarang untuk kita uruskan... ...ialah uh, 15 bulan 23 hari... ...berbanding 29 bulan 13 hari sebelum ini. Jadi... Uh, apa namanya mempercepatkan itu uh, akan kita uh, laksanakan uh, segera baik itu perkara yang kita uh, perhatikan satu lagi yang kita setuju juga tadi adalah kita ada 15 negara sumber yang membekalkan kita tenaga kerja okey 15 negara sumber tapi tiga yang teratas ialah uh, Bangladesh Indonesia Nepal ini mewakili hampir 77% daripada angka berapa sekarang ni? 2 juta. Sekarang kita ada 2 juta eh pekerja asing yang kita keluarkan pas lawatan kerja sementara. Baik di sana ada berapa lagi negara sumber yang membekalkan tenaga The next day I keluar daripada hospital. The bill is already 33.5k. penting. Sekarang ini kedudukannya adalah uh, services kita sudah pun uh, melebihi. Maknanya cukup. Perkilangan cukup. Pembinaan. Dari segi rekod kita data menunjukkan angkanya itu antara permohonan dengan kemasukan. Itu cukup. Yang masih ada defisit. Keperluan tinggi yang masuk kurang. Peladangan. Dan juga uh, apa namanya pertanian okey ya tadi kita bincangkan dengan terperinci uh, perkara ini namun di sana kita juga dapati bahawa ada keperluan untuk kita revisit semula MOU yang kita tandatangani dengan negara sumber ada keperluan berdasar kepada alasan-alasan yang telah kita bincangkan jadi keputusan yang kedua yang kita capai ialah uh, bahawa Uh, Malaysia kita akan uh, explore uh, ke arah uh, revisit atau men uh, mengadakan semula uh, meneliti semula perjanjian yang telah kita establish dengan 15 negara sumber. Sebab dia mencakupi pelbagai perkara ya, elemen seperti yuran uh, kos uh, elemen seperti syarat kontrak kesihatan dan sebagainya. Jadi Uh, MOU satu dokumen persepahaman yang yang dinamik bukan statik dan hari ini kita setuju bahawa uh, uh, kita akan memasuki uh, proses uh, melawat semula uh, keperluan untuk meneliti uh, butiran perjanjian dan negara sumber itu uh, dua perkara yang saya kongsi bahagian saya dalam uh, sidang media ini saya nak tengok ada saya tertinggal Izzo Uh, shilling sudah uh, pengambilan sudah saya akan tinggalkan pengerang sorry sorry oh, ya baik kita okay. nak tu baik ada kertas yang ketiga sebelum saya serah kepada saudara Steven Steven mesti buat pengerang hmm. aja dia uh, dia tak ada cerita lain ya yeah. baik uh, Tahun lepas, sepanjang tahun lepas Mulai Januari sampai 31 Disember Kita telah laksanakan dasar rekalibrasi 2.0 Continuity ya, eh, penyambungan kepada rekalibrasi 1.0 Sepanjang tahun 2022 Tahun 2022, rekalibrasi 1.0 membawa dua implikasi Pertama, mereka yang overstay Kita buka ruang, kamu muncul Kita boleh bagi Uh, kita facilitate setelah kita kenakan compound untuk dihantar pulang. Maknanya rekalibrasi penghantaran pulang. Yang kedua pada tahun 2022 adalah rekalibrasi pekerjaan. Maknanya dia muncul, dia dia dah dia ada di sini overstay. Barat dia kena balik. Tapi keperluan tenaga kerja kita masih mendesak selepas covid maka kita kata kita benarkan dia kerja tapi dia kena tampil daftar dengan majikan verifikasi ambil biometrik kemudian kita bagi pas selesai ya eh? tahun 2023 ketika kerajaan ini mula mula ber, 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 berfungsi kerajaan baru kita tutup rekalibrasi pengantaran pulang sepanjang tahun lepas eh tapi kita teruskan rekalibrasi 2.0 untuk tujuan penggajian. Okey? Baik. Tapi uh, tertakluk kepada keputusan mesyuarat Jemaah Menteri. Uh, berbanding dua yang saya umum tadi ya. Yang ini tertakluk. Subject to uh, approval by the cabinet. Which both of us will put up a joint cabinet paper by end of January maka cadangannya adalah kita akan mengadakan semula uh, rekalibrasi penghantaran pulang kepada uh, rakyat asing yang overstay uh, di negara kita mulai tahun ini jadi so, kita akan cadangkan satu tarikh kepada Jemaah Menteri of course mereka akan dikenakan compound dan sebagainya kita akan teliti uh, perkara itu bergantung kepada proses permohonan yang kita terima dan uh, ini saya rasa uh, langkah yang uh, uh, maklum balas daripada kedutaan-kedutaan dari negara sumber mereka mengesyorkan supaya ruang untuk penghantaran pulang kepada rakyat mereka itu dibuka kembali. Jadi mesyuarat hari ini bersetuju untuk menimbangkan cadangan itu dan akan kemukakan kepada Jemaah Menteri. Saya persilakan rakan saya, Steven Sim. Terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Seri Saifuddin Nasution yang berhormat Menteri Dalam Negeri uh, semua para pegawai yang hadir dan juga rakan-rakan media uh, tak pernah sekali saya ingin menyatakan bahawa kita hari ini telah mengadakan satu mesyuarat bersama antara kedua-dua buah kementerian uh, susulan perjumpaan uh, yang berhormat Datuk Seri Saifuddin dengan saya sendiri pada 3 Haribulan Januari kita telah menetapkan bahawa mesyuarat jawatan kuasa bersama yang rasmi itu harus diadakan dalam bulan ini juga. Jadi ini merupakan kesinambungan daripada perjumpaan yang lepas itu. Keduanya saya juga ingin menyatakan bahawa mesyuarat hari ini amat berhasil dengan tujuh kertas yang telah dibangkitkan seperti yang telah dinyatakan oleh Datuk Seri uh, yang merupakan Menteri Dalam Negeri. Antaranya ialah tentang pengurusan uh, pekerja asing, isu-isu kawalan, isu-isu untuk elakkan uh, apa tu pengabaian pekerja, hak pekerja dan sebagainya. Pendirian kita di Kementerian Sumber Manusia jelas bahawa Sir, pengambilan pekerja asing ke negara kita adalah untuk menyokong dan mendukung perniagaan tempatan di Malaysia dan bukannya sebagai sebuah perniagaan. We are very clear. That uh, the hiring of foreign labor in Malaysia is to support our businesses here in Malaysia and not to be seen as a business in itself. Itu pendirian kita. Uh, kita juga telah membentangkan uh, apa tu uh, proses SOP yang lebih sistematik untuk berdepan dengan isu-isu seperti yang telah bangkit pada Disember tahun lalu di Pengerang uh, dalam menggunakan tiga kaedah 3C iaitu satu C untuk uh, current iaitu apabila ada majikan ataupun pesalah laku dalam kes seperti di pengirang apa yang perlu dilakukan tindakan segera dilaksanakan nanti di saya saya akan jelaskan apa pun bagi sikit laporan tentang apa yang berlaku di pengerang itu. Yang kedua ialah untuk majikan yang sama pesalah laku itu incoming dia punya kuota incoming yang belum masuk lagi kita akan bekukan. Kita akan bekukan, kita hentikan. Yang ketiganya sebagai langkah cautionary si yang ketiga kita akan senarai hitamkan pesalah laku tersebut. Untuk kes di pengerang saya ingin melaporkan bahawa setakat ini jawatan Jabatan Tenaga Kerja Negeri Johor telah menyiapkan 13 kertas siasatan ke atas 5 majikan berkaitan kesalahan dan ketidakpatuhan di bawah Akta 446 iaitu Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja dan kertas siasatan ini akan disemak oleh Timbalan Pendakwa Raya Besok 17 Januari dan susulan tindakan susulan akan diambil selepas semakan oleh uh, timbalan pendakwa raya. Dan selain itu, uh, selama lebih kurang 751 orang pekerja uh, warga asing warga Bangladesh uh, telah pun menfalkan kes buruh untuk menuntut tunggakan bayaran gaji yang keseluruhannya berjumlah 2.21 juta ringgit. Okey di bawah seksyen 69 Akta Kerja dan saman tuntutan kes buruh telah pun disampaikan kepada pengarah ataupun pengurus syarikat dan tarikh sebutan kes buruh telah ditetapkan pada 5 Februari nanti. Uh, selalunya kita akan uh, panggil untuk pergi ke pejabat uh, Mahkamah Buruh tetapi kali ini kita akan laksanakan sebutan tersebut di pengirang sebab memandang kepada uh, mungkin kemampuan Asing ini untuk datang ke Kuala Lumpur. Uh, dalam kes ini kita telah, juga telah menetapkan dalam mesyuarat tadi pendirian Kementerian Sumber Manusia dari dalam aspek uh, upah dan gaji. Dan, kita, pendirian kita adalah pekerja asing yang masuk ke Malaysia tetapi uh, tidak dibayar gaji oleh majikan ya, atas alasan tiada kerja dilakukan. Ya, walaupun pekerja itu bersedia fit and willing untuk bekerja. Contohnya seperti yang berlaku di Pengerang ini. Pendirian kita adalah ini merupakan satu kesalahan serius. bahawa se pekerja berhak terhadap gajinya. Ya, dalam walaupun tiada kerja diberikan selaras dengan peruntukan dalam akta kerja case law. Uh, apa tu uh, undang-undang yang telah disebut dalam penghakiman mahkamah dan sebagainya. Justru itu menjadi pendirian kita bahawa selepas ini Kementerian Sumber Manusia on the first basis kita akan anggap bahawa pekerja yang masuk ke Malaysia, pekerja asing yang masuk ke Malaysia, dia wajib diberi gaji Kira ada kerja atau tidak Dan selaras dengan apa yang saya katakan tadi Akta kerja dan juga uh, penghakiman dalam undang-undang berkaitan dengan isu ini um, Penghakiman yang dimaksudkan adalah penghakiman Mahkamah Tinggi Shah Alam pada tahun 2019 ya. Hakim Azizah Nawawi terhadap ya. satu kes yang diangkat oleh undocumented workers ya. Dan kes itu kemudiannya dibawa ke Mahkamah Rayuan dan juga memperakukan keputusan itu. Yeah. Jadi itu antara perkara yang menjadi basis uh, yang dipetik oleh Saudara Stephen. tadi. Yeah. Terima kasih. Satu lagi mungkin isu berkepentingan awam yang dibangkitkan ialah tentang piercing the corporate veil. Ada uh, yeah. ramai yang, uh, yang kuatir bahawa tindakannya diambil hanya ke atas syarikat, Entiti entity syarikat. Tapi dalam aspek ini kita akan menggunakan peruntukan Section 101B Akta Kerja untuk pierce the corporate will iaitu tindakan juga dikenalkan kepada pengarah dan pengurusan syarikat dan bukan hanya kepada syarikat sebagai entiti korporat semata-mata Terima kasih Soalan okay. Soalan Uh, How much is the shortage of To be exact, I couldn't quote the numbers but uh, obviously those two sectors are uh, sectors that experience the shortage. Um, kita ada 442,000 hektar uh, rubber plantation di negara kita dan uh, and yet kita masih sekarang kita menjadi net importer. Kita import bukan 700,000 metric ton untuk industri kita yang besar. Kita pengeluar kondom dan juga uh, uh, apa nama sarung tangan getah. Tapi kerana kita tak boleh mengusahakan hasil ladang because of shortage of workers. That's number one. Nombor 2 kita ada lebih kurang 5.4 juta hektar uh, estate kelapa sawit di mana 1.5 juta daripadanya adalah uh, daripada atau pekebun kecil. Dan dalam industri peladangan uh, kita bincang bahawa 30% daripada workers adalah harvester. Dan harvest uh, petik buah sawit ni mesti dibuat setiap 2 minggu. Jadi Dua sektor ini Dua uh, peladangan ini daripada dua sektor ini Menyumbang kepada keperluan yang mendesak Kepada pekerja Tapi ketika kita mencatatkan 2 juta uh, sek, Tiga sektor lain terpenuh Tapi peladangan top sekali Yang masih ada defisit yang besar Jadi uh, pagi tadi saya mengadakan pertemuan Dengan Menteri Peladangan Datuk Johari Gani Untuk mendapatkan gambaran lebih tepat Supaya mesyuarat hari ini kita boleh facilitate Itu satu Yang kedua adalah sektor pertanian yang masih ada. Jadi fungsi jawatan kuasa ini adalah apa-apa kita buat mestilah ke arah menyelesaikan dua perkara ini. Sebab itu antara kaedah yang kita guna pakai adalah kita melaksanakan izin pertukaran majikan uh, yang bila dibawa oleh satu sektor sektor itu telah pun terpenuh maka kita ops kepada option pertukaran majikan dibenarkan itu adalah antara syor yang diangkat di jatuh kuasa ini Terbaik sahabat-sahabat semua, ha, itu dia seperti yang kita dengar tadi ya Ini adalah berkaitan dengan pengurusan pekerja asing ha, Satu sidang media yang dilakukan bersama, secara bersama ya Iaitu Menteri Sumber Manusia dan juga uh, Kementerian KDN Dan uh, mereka memberikan ya Uh, guideline kesalahan-kesalahan yang dilakukan ya kerana ada yang bekerja tapi tidak dibayar gaji dan sebagainya. Jadi ini adalah perkara yang baik ya. Kita boleh lihat bagaimana berusahanya menteri-menteri di dalam setiap kabinet kementerian masing-masing. Jadi sahabat semua terima kasih. Sampai di sini saja izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap, dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayu, topuk dada, tanya selera. Sekian daripada orang yang dapat channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.